siya. Kasi muli si Ante. Diam lah. Kenapa nak diam? Thank you.
Pat. Mana? Kau buat apa kat belakang? Sini lah. Mau Azmi. Azmi. Biar tak dikejar dekat tikus. Ni salah jatuh lah. Tidak. Abang main safe dia tadi eh. Nampak tak abang timing 158 dia. Tak betul lah main. Oh.